musibah dia uh, berkaitan dengan hmm. Singapura dengan pembahagian jalan ya. Hmm. Uh, tadi kita tengok kalau ada lori tadi tu uh, mungkin ada faktor lain juga faktor kesihatan semuanya. Hmm. Jadi macam mana melihat antara yang jadi punca kemalangan musibah ni? Faktor pembahagian jalan ataupun macam mana? Okey, bagi kes tu hmm. trailer tu memang berat. Jika kita guna pembahagi jalan yang kuat sangat tu pun tak akan membantu. Tapi masalahnya lah kita tak ambil titik berat kesihatan komersial driver. Komersial driver tu dia bawa muat yang besar. Dia macam seolah dia macam gajah di atas jalan tau. Gajah jatuh tu ramai banyak binatang akan mati. Termasuk kita lah. Okay. So kita mesti tengok Sebab contohnya pilot mesti buat medical check. Sebab tu dia bawa kartu jet kapal terbang tu ada 300 uh, apa petun nyawa. Kita mesti guna konsep sama bagi commercial vehicles. Okay. Dan satu lagi itu, mereka punya upah tu bukan kira hari. Bukan kira, dia kira trip. That's why dia mesti bawa laju. Bawa laju, Cepat. bawa, Cepat. bawa Cepat. lebih kerap. Walaupun mungkin dia dah, dah, dah rasa tak selesa. Dia kata tak apalah sebab nak untung, nak, nak dapat uh, gaji yang lebih tinggi. Dia terpaksa. Tapi tak ada satu sistem untuk uh, untuk counter check mereka. Sama ada mereka masih sesuai atau tak sesuai. Kena check sebenarnya. Ya, kena sebab -sebab hmm. tadi kes ada satu trailer tu adalah disebabkan pemandunya Tekanan serangan jantung. Ya betul. Itu itu, itu masalah kesihatan. Hmm. Uh, tapi masalah uh, jalan pula Prof kalau kita tengok eh hmm. uh, ada beberapa lebur raya hmm. uh, walaupun kita kita membayar lebur raya tersebut. Hmm. Kita bayar tol. Hmm. Tapi jalan keadaan jalannya tu sendiri umpama penyelenggaraan ke mungkin betul. Uh, ada ada mungkin tanah yang jalan terasa macam bumpy uh, Ya betul. alun alun semua tu macam-macam hmm. itu Okey yang struktur jalan tu memang ada ada tempat yang pandang masalah saya punya pengalaman lah masa saya balik mengundi. Okey, okay. baru lagi baru lagi, lagi, baru lagi, ni. Balik lah. typing lah guna highway apa you, okay, <laughs> okay, you <laughs> tahu cakap cakap <laughs> lah. Okey, okey you tahu. Okey, tak galak. Tiba-tiba saya masuk lubang. Saya pun saya pun mengapa ada lubang? Highway. Highway. Bukan kata banyak lah, hmm. pik, tapi memang kita bayar. We pay highway for what? Service. Service apa tu? Laju, selamat dan comfortable. Betul, Betul ke? Betul. Jika tidak, mengapa kita nak guna? So that's saya katalah bagi pihak highway itu mereka, mereka, mesti ada aku janji. You bayar, aku janji mesti bagi servis macam tu. Okay. Tapi kita tengok dia punya uh, uh tu, like, macam uh, satu kawasan titik uh, black spot. Terong uh, terowong Monora. Ya yeah, betul. Ah Itu satu black spot. Okay. Kita tahu lah bila kita turun tu tak payah pijak petrol, petrol, petrol pedal tu dia boleh jalan. Tengok yang kereta trailer yang berat tu adakah mereka ada bagi buat pemeriksaan yang rapi banyak kali kita nampak kes berlaku sebab mereka sampai sampai, sampai uh, tempat tu dia break tak makan mm -hmm. Adakah kita boleh buat satu jika mereka break tak makan tu apa lagi boleh mereka, mereka buat mm -hmm. tapi ada dia kata, dia kata dekat depan tu ada satu jalan tu yang yeah, masuk batu tu, ha, batu tu. Mm -hmm. tapi itu jauh. jauh tak semestinya kemalangan berlaku di sana tu uh, itu satu contoh lah yang satu lagi itu ialah sebab ada banyak lubang itu, case kes pun belum tinjauan uh, Profesor Maria dalam tempoh ketika ada dua tiga tahun ini ada peningkatan tak terlebih dapat diberikan penarafan <laughs> ada peratusan uh, perubahan ke, ke, arah yang positif ataupun uh, sama sahaja berbanding yang sebelum ini sebab macam tu dia punya magnitude problem of the, uh, the magnitude okay. of the problem tu dia makin meningkat dia akan kata stati macam tu sebab bilangan kereta tu bertambah banyak okay. terutamanya after MCO uh, atau after, after MCO So, adakah kita punya usaha tu sama? Jika kita punya usaha tu macam statik saja tapi masalah dia makin meningkat tu, that's why kita nampak banyak kematian, banyak kemalangan tu. Taktik-taktik yang kita gunakan, adakah taktik yang lebih baru? Sebab dia macam sakit, sakit akan penyakit akan berubah. Sama juga bagi uh, masalah kebangkutan. Dia pun akan bertambah rumit tu. Adakah kita ada ubat yang lebih lebih maju, lebih baru ke? That's why itu yang kita mesti tengok. Jadi Prof, apa ubatnya? Ah, kan kita tahu ada kawasan-kawasan yang memang selalu okay. terlibat dalam kemalangan. Hmm. Ada kawasan-kawasan yang memang memang kawasan kawasan kemalangan. Jadi apa ubat yang perlu kita berikan untuk kita kurangkan kemalangan ni? Ada tiga jenis ubat lah secara am ni. Okay. Satu ialah bila ada satu masalah tu, kita mesti mesti fokus sampai dia selesai. Ah, okay. itu kita tak dapat. Kita cakap-cakap saja lepas tu kita senyap saja. Okey, langit kaki, dia dah okay, datang balik. Atuh, kita mesti ada dari segi polisi tu, we have to uh, sustainable, more sustainable. Yang kedua tu enforcement. Enforcement, enforcement pun <kAh> saya rasa boleh dipecat lagi itu. Hmm. Okay, kita tak, tak tahu lah. Ada, ada kata ada kata kita tak ada saman, orang orang saman tu tak bayar. Itu tak <laughs> hormat. Bila tak hormat ke okay, enforcement tu, itu pun susah juga lah. Yang kedua tak pun uh, tak terlalu <laughs> kuat undang-undang tu. Uh, mungkin ada yang disaman, tapi uh. kita tidak asalkan Mungkin untuk bayar itu tak ada. Ya yeah, mungkin, mungkin, uh, mungkin kuat lagi. mungkin kuat lagi tu. Okay. Memang saya tak faham tu. Ramai semua tak faham, tak suka enforcement. <laughs> you suka, saya pun tak suka juga. <laughs> <suka. laughs> Tapi bila kita tengok nyawa tu, ada apa yang ada lebih penting daripada nyawa? Janganlah buat salah. Dia. Oh, dia. Jangan buat salah. Nyawa is the highest, the highest priority. Yang ketiga itu, kita mesti guna teknologi baru. Oh, yeah. Okay. Uh, seperti sebab apa, apa yang saya, saya cakap tadi itu, masalah tu bertambah rumit. Yeah. Jika kita guna cara yang, yang zaman dulu-dulu tu <coughs> mungkin dia tak berkesan. Tak aktif Tak lagi tu. Tiga ubat tu hmm. Tiga ubat dia. Tapi ubat. Uh, sebenarnya di kawasan uh, zon industri ya, memanglah hmm. pertambahan kenderaan, hmm. kita lepas MCO pun berubah ya. Kadang-kadang tu kejalan tu mungkin dah diperbaiki tapi lepas keluar macam-macam jenis kenderaan industri, lori semua tu, hmm. dia jadi macam setiap Uh, dua minggu kena tambah tambah balik. Jadi tak ada perubahan lah. Di masa tadi orang hmm. kena ringan ya. Yeah. Yang mungkin masuk lubang yang mungkin itu dan ini macam mana tu. Yeah. Okey yang jalan pemugaran jalan ada lubang tu. I think itu satu case bukan case baru hmm. Okey. Ah uh, uh, I think uh, not too long ago ada dua cases mati. Motosikal masuk lubang hmm. tu jatuh ada mati, suami mati. Okey. So apa yang kita boleh buat? Okey, adakah kita tak cukup bagus teknologi saya rasa tak okay, menteri jatuh esok hari semua dah ok semua so, masuk kita punya teknologi ada kita punya sumber ada <coughs> tapi kita punya niat ada atau tak nak sustain <coughs> tapi bila kita tengok bilangan jalan raya panjang jalan raya itu kita memang rasa macam proud compared to other country tapi <coughs> nak jaga dia dia macam kita ada ada banyak anak saya ada 10 orang anak proud tapi nak jaga semua itu dengan baik ni itu bukan senang. Betul? So that's why kita mesti bergantung kepada teknologi baru untuk memantuh manusia untuk menjaga. Kita tak boleh kata pergi check, pergi check, pergi check. Berapa kali kita boleh pergi check? Mm -hmm. okay, bila ada hal, pergi check. Bolehlah. Okay, kita tampak. Lepas tu satu bulan. Okay, tak ada. So that's why kita mesti ada kutip demi banyak data. More systematic, punya intelligent punya management. Baru kita boleh menangani masalah ini. For long term bab okey tapi kalau kita tengok tadi eh Prof. Uh, pembahagi jalan tersebut mm. yang besi okey yang besi kebanyakannya digunakan di jalan raya memang kebanyakan jalan Atau menggunakan tapi ada perubahan teknologi bahan mm. yang lain Prof. ya eh? untuk pembahagi jalan tersebut ada ada yang apa kita, kita panggil dekat dia yang maha okay. tapi tak mampulah Okay, tak takut tu lagi mahal lah oh, lagi. dia langgar tu tu dia tak replace tu huh? tengok yang galeri yang biasa pun nak replace pun susah juga kadang-kadang ada -kadang bertahun-tahun di sana mm. tu okay. yang kedua ialah galeri jenis galeri tu bukan sesuai untuk semua mode transport mode macam mm. for example galeri yang kita guna biasa sepi jalan tu dia bagus bagi kereta bila kereta langgar dia macam dia dia, dia, dia sok sokkan kita mm -mm. tapi bagi motosikal dia macam pisau Pop. So, mati Ah, oh, ha. so kita mesti tengok balik tu adakah yang apa yang, yang kita guna tu boleh diubah sesuaikan <coughs> khas bagi Malaysia supaya kita nak dia jadi satu uh, alatan untuk selamatkan nyawa bukan satu jadi satu senjata untuk membunuhkan kita punya motosiklis tu itu mesti kita tengok <coughs> harus ada penambahbaikan hmm, betul harus betul. ada Ino, inovasi uh, dari segi uh, pembahagi jalan tersebut kita harapkan agar dengan perkongsian yang uh, profesor bagi kepada kita hari ini dapat memberikan kesedaran supaya ya, kita dapat okay. mandu dengan lebih selamat. Sebenarnya Puan datang bulan 1 kan saya. saya. Betul. Sebenarnya dah nak masuk ujung tahun. <laughs> Lagi nasihat yang Puan berikan supaya sentiasa kita sedar. Uh, terutama sebab kita ni nak masuk ke zon Disember cuti sekolah semua. Uh, orang pun keluar. Bila keluar ni, uh, peratusan kerajaan meningkat dan sebagainya. Pesanan untuk semua pengguna. Ya. Yeah. Saya rasa jangan speed, jangan laju, jangan bawa laju. Bawa laju. Bila kita kurangkan kelajuan tu, ada emergency tu sekurang-kurang kita ada masa untuk mengelak. Okey, berbanding kepada jika perlu bawa laju sangat. Yang kedua lah bila laju, katakan you tak dapat elak you langkah kereta ke, dia punya impact kurang. Impact kurang bermaksud yang yang the force go into your body dia kurang. Sekurang-kurang kita cedera tapi kita tak mati. Kurangkan kelajuan. Kurangkan nah, kelajuan. Dengan kurangkan kelajuan, dengan kurang kelajuan banyak baiknya. tak sabar ni, dia memanglah memecut. Hmm. Ataupun ada tekanan daripada pihak lain kan. Dia kena horn je hmm. ni. Uh, dan juga perhatikan anda pada tahap yang terbaik. Uh, ambil tahu tentang kesihatan, sakit jantung ke. Ada uh, makroslip ke apa semua perlu kita cakna sebelum keluar madu. Ya, terima kasih kita kepada Ketua Pusat Penyelidikan Keselamatan Jalan Fakulti Kejuruteraan Universiti Putra Malaysia iaitu Profesor Madya Dr. Lau Wah. Selamat sudi bersama kami pagi ini, Dr. Uh, Prof. Uh,